Yo yo. Oh. Kau nak ni? Come to my live. Tini apa? Nan? YouTube mana? YouTube mana? YouTube channel. TikTok mana? Mana je? YouTube mana yang awak nih? TikTok mana yang awak nih? I'm saying. Post pun ada, post buat entah kau nunjuk atau post mana nunjuk. Atim leh mai leh payah sah thal nih mil thay yang ada. Mana? Belum. Payah sah thal nih mana? Tapi timur monetize nunjuk apa? Payah sah payah sah mana? Maksud? Ti. Chat gak? Ustaz tu ke? Iya siapa? Lo tan timur. TikTok kau ustaz tu ke? Coin orang. Bank account mana? Suresh Gurung mana? Jantai saya tu. Kos ko yerno yerno ya, saya tanda power. Kita si usaha? Notification. Notification. Pista macam apa? Tu Harry Mack bannya soai na. Harry Mack bannya rapper sam. Tilai tu 1 million pun dah. 10 ganta freestyle lainnya. 10 ganta macam saya sale. Ida continent berapa? Alko continent pun sah ke? Tu thagi tu tu. Saya tak sihat kan? Tidak ada, kan? Sudah. Mereka curi ke birthday sah, gaya deh. $50, $100. Mana jeli anda ni kan? Jeli tu mana? 500 orang dah live bos tu. Baru semua dah. You gone si milen? Live mana? Ikiri. You mana si? You gone milen? Request pernah milen? Milen sah ni. Milen sah.